Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Yang ni tadi. Bismillah. Okay, dekat week 10 ni saya dah letak attendance week 10. Then I'll put the... Okay, please go to... Okay, ni saya betulkan. To this website, click website, then you will go, it will bring you here. Ni kat sini Power Online Notes. Okay, dekat sini saya minta, dekat soalan tu saya minta jawab soalan 1, 2 dan 3. Okay. Find y prime by solving the equation for y differentiate directly and find y by implicit differentiation, then check that derivative in AB are the same. Kalau tak tahu jawab ke apa, you can see the solution macam tu. Okay, tapi saya nak kamu screenshot yang kamu jawab, then reply to this forum. Okay, saya nak jawab, kamu jawab soalan 1, 2 dan 3 saja untuk attendance ni dan reply. Okay, bila kamu reply untuk ni, macam hari itulah kita reply ni, kita pergi ke advance dekat situ, boleh upload file kan? Ha, kat situ nanti kerja kamu kat situ lah. Okay, tapi sebenarnya apa yang saya nak tunjukkan dekat sini is Paul online note ni, sebenarnya Paul online note ni when you see calculus derivative, okay, kat situ ada banyak contoh. Bukanlah, maksudnya kita boleh jadikan yang ni sebagai rujukan juga. Okay, dekat sini kita ada quotient rule, differentiation formula dan dia ada solution. Okay, kalau kita nak ni, okay, by using the use the definition of derivative, maksudnya dia guna first principle. Macam mana kita nak differentiate ni? Okay, nampak tak solution dia kat situ, show solution. Kita guna rumus limit, okay, kat situ lah. Dekat Paul ni, saya sebenarnya nak perkenalkan ada satu website Paul ni. Kalau kita pergi dekat calculus, okay, calculus. Tapi kalau yang tadi tu derivative. Kalau calculus adalah function, inverse function, limit, hari itulah. Then derivative and application of derivative ada kat sini integral. Okay, jadi kat situ semua kita boleh tengok contohnya kan. Okay, chain rule. Kalau nak faham pasal chain rule kan. Okay, tapi dekat sini apa yang kamu kena abaikan ialah macam ni. Cosine, tangent, yang tu abaikan. Trigonometric function macam ni kita tak masuk. Yang ni okey. Okey, contohnya tangent, tangent, sine, cosecant apa semua tu, please ignore it. Focus on the polynomial equation and exponential and logarithmic equation. Okey, ada soalan? Tapi yang saya suruh buat tadi ialah satu je lah. Yang ni je yang saya suruh buat. Satu, dua dan tiga. Tapi itu pun ada solution. Sebab saya bukan apa. Even though it has solution, you have to know apa yang soalan tu nak sebenarnya. Contohnya soalan satu ni, kita suruh cari y by solving the equation for y, y and differentiating directly. How to differentiate it directly? Kalau directly tu maksudnya, okay, kita tengok eh. Maksudnya dia kena ubah equation ni kepada y sebagai perkara rumus. Lepas tu baru differentiate. Tetapi untuk b, kalau dia guna implicit, tak perlu ubah equation. Okay, tapi terus je. Macam last week kita belajar untuk implicit tu, every time you differentiate y, you have to put y prime. Macam tu. Jadi kita nampaklah. Then, how to check whether a and b are the same? Are the same or not? Okay, nampak tak kat sini dia check. A dengan b tu jawapan dia sama. We got the same derivatives. Kat situ. So jawapannya betul lah. Yang ni dapat ni. Yang pertama dapat ni. Bila yang ni kita rearrange balik, we get this. Okay. Contoh eh. Betul? Faham ke? Okay.
So, ya, dia rearrange. Macam mana dia rearrange yang petak yang ni? Dia rearrange balik, dia dapat balik yang ni. Sama dengan yang atas. Okey, tak apa. Kamu tengok dekat exercise lepas ni. Eh? Okey, we continue with our lecture. Share content. Sihat ke semua hari ni? Yang hari tu yang pergi swab test tu sihat tak? Okey tak ni? Yes. Anybody ada ke? Ada 37 orang. Okey, ingatkan tak ada orang. Okey. So, lagi satu saya tadi terlupa. Sebenarnya saya nak buka markah midterm. Sekejap eh, saya buka. Boleh check. Assessment. Dan calculus. Okey. Bila saya buka. Okey. Yang ni lepas saya buka ni siapa yang tak buat, saya tak simak lagi siapa yang tak buat test, tapi peluang untuk buat test tu dah ditutup sebab tak ada siapa pun cakap dia tak buat test lagi eh. Saya dah buka tau. Adalah seorang hari tu saya buka hari Ahad tapi yang lain tak ada eh. So saya assume semua orang buat test. Okey, dah boleh tengok markah kamu. Okey, boleh tengok pun. Kat sini saya punya ni per 60. Okey, bila per 60 saya kena bahagi 2 lah. Kat situ maksudnya yang paling tinggi dekat sini 55 bahagi 2 ialah 22.5. Macam tu orang tua. Itu per 60 tau markah kamu tu. Bahagi 2 sebab dia per 30 untuk kita punya midterm ni. Bahagi 2 eh. Nampak tak? Ada tak markah? Kalau tak nampak, beritahu. Nampak, madam. Alhamdulillah. Masihat. Okey. Okey lah kan? Boleh kan? Nanti lepas ni tengoklah dekat mana salahnya. Ya? Yeah? Madam, peratus kalau nak ni lulus berapa? Paling minimum? Peratus nak lulus. Lulus untuk kos ni? Bukan, untuk yang quiz ni. Kalau nak lulus kena berapa peratus? Dia tak, saya luluskan je bukan, maksudnya macam ni. Contoh eh, kamu dapat midterm tu kamu dapat 10 contohnya. Saya dah bahagi 2 eh. Dah bahagi 2 kamu dapat 15 contohnya lah. Dia accumulate tau, maksudnya tambah-tambah. Contohnya kamu punya, dia tak adalah lulus berapa. Okey, contohnya kalau contohnya kamu dapat 15 untuk test ni kan. Test 15. Hari tu quiz dapat berapa? Dapat 3. Okey, nanti assignment. Okey, assignment hari tu contohnya dia dapat 15. Okey, so sekarang sepatutnya dia punya kumpul markah semua ialah 5, 5, 10, 13. Dia 33. Kalau 33 ni per 100 belum lulus lagi tau. Dia maksudnya dia kena tambah lagi contohnya quiz 2 dia. Quiz 2 dia nanti ialah 3 lagi contoh eh. Dia dah ada 36. Okey, lepas tu kita ada apa lagi? Kita ada cuma satu je lagi. Kita ada assignment 2. Assignment 2 contohnya dia dapat 13. Okey, assignment 2 dia dapat 13. Okey, sepatutnya dekat sini
It's not 100. But sepatutnya dia per berapa? Kat sini ialah 15 campur 30 campur 5. 20 campur 30 sepatutnya kat sini dia dah ada 50. Jadi 33 per 50. Okay, kalau kat sini quiz 2 dengan assignment dia 13. Okay, dia punya terkumpul kat sini ialah 6 campur 3. 9, lepas tu 4. Dia ni per berapa? Okey, sepatutnya yang dia dah kumpul ialah kat sini ada 15. Ni per 15, assignment 2. Quiz 5. Jadi campur lagi 20. Okey, ni per 70. Okey, tapi orang ni contohnya markah dia macam ni kan. Dia punya susunan markah. Orang ni sebenarnya dia dah lulus pun untuk calculus tu. 49 kan, tapi contohnya nanti final contohnya final dia dapat 20 contoh. Okey, jadi kat situ 49 campur 20 kita dapat apa? 9, 69. Kalau 69 ni tak silap saya, kalau kita tengok buku akademik berapa eh? B ya? 69, tengok balik buku akademik. 69 eh. 69 sekejap. Saya tengok buku akademik saya. Kamu tahu kan kamu ada buku akademik? Itu mula-mula lecture saya ada terangkan. Okey, kita tengok. Sekejap eh. Tadi 69 eh. Sekejap, 69. Buku akademik. Version. Okey, ini buku akademik. Okey, kalau saya boleh share saya punya PDF. Ini ialah PDF saya. Ini ialah muka depan buku akademik untuk student PA saya tau. Ni pada 2019-2020. Sepatutnya buku akademik kamu ialah buku akademik 2020-2021. Okey, tak tahu kat mana nak ambil. Ambil buku ni dekat website FTMK. Kejap lagi saya tunjuk kat mana. Hari tu saya dah terangkan juga awal-awal hari tu. Okey, if you want to know what is your grade CGPA untuk apa kalau kita dapat 69 tadi kan? Okey, 69 kita tengok muka surat berapa ni? Okey, ha sini. 69 dekat sini. Okey, B. Dekat situ dapat B. Maksudnya dia punya point value dia 3 kat situ. Kalau kita 3 kredit, so dia dah ada 9 lah. Kat situ macam mana nak kira ni? Okey, tak apa. Nanti sistem kirakan. Tapi kamu dah tahulah. Maksudnya sampai yang habis assignment 2 tu, assignment 2 habis dah kumpul. Okey, dia kata dia dapat 49. Dia dah tahu dia lulus. Dia cuma ambil ada berapa lagi. Contohnya dia ambil 20 lagi ke 15 lagi. Kalau dia dapat 15 mungkin dia B minus macam tu. Okay, kalau dia dapat 20, dia dapatlah B. Faham tak? Siapa yang bertanya tadi? Dia tak kira. Test tu bukanlah tak ada siapa lulus berapa persen ke tidak. Maksudnya markah terkumpul kamu tu nanti yang menentukan kamu lulus ke tidak. Boleh. So sekarang kamu dah boleh kumpul-kumpul lah. Cuma saya hutang satulah dekat assignment satu. Nanti saya semak eh. Assignment satu belum dapat markah lagi. Dan make sure semua hantar assignment satu. Okey, jadi dah boleh tambahlah. Kalau sekarang yang kamu tahu ialah 30 untuk test campur dengan 5 untuk quiz. Sepatutnya kamu ada per 35. So kamu nampak kat situ kamu. Okey, kalau assignment tu memang betul semua, memang all the hard work you put there, you possible to get 13 ke 15 markah. Saya memang tak kedekut kat assignment sebab it group work and you can learn, you can ask your friend, you can ask me. Kalau memang ala kadar je, memang bawah 10 saya bagi. Pasal hantar je, memang bawah 10 saya bagi. Okay, tapi kalau orang tu memang semua all effort dia dah letak dalam tu, kita nak nampak dan betul semua, memang 13 sampai 15 tu memang saya bagilah. So dia dah tahu dah, dia dah boleh lulus kat sini. Campur lagi 15 untuk assignment. Okay, itulah. Yang tadi tu buku akademik nak dapat dekat mana tu? Dekat website FTMK eh. Tahu eh? Can we proceed to our
kita punya lecture. Boleh? Ada soalan lagi tak? Before we go for our lecture. Okay, previously, dah tak ada. Okay, we stop here. Implicit differentiation. Implicit tu apa? Bila kita differentiate Y kat dalam tu kan, betul tak? Kita sebenarnya boleh kalau kita tak nak guna implicit. Tapi kalau yang ni memang kena guna implicit sebab kita tak boleh jadikan, kita tak boleh rearrange this equation to get Y sama juga dengan apa. Tak boleh. So, it impossible. Tak boleh. So, kita memang kena guna implicit differentiation. Ingat balik Implicit tu apa? Kita tengok contoh. Ni kalau ni dia bezakan terhadap X tau. Terhadap X. Jadi, kita bezakan terhadap X. Macam biasalah. Kat ni 2 darab kat depan. Atasnya tolak 1. Jadi 6X. Tetapi bila kita buat implicit di respect to X, maksudnya when we jumpa Y, kita differentiate macam biasa, tetapi sebelah Y tu kita kena letak Y prime sentiasa, ataupun kita letak dy over dx. Macam ni juga kita ni, maksudnya 1x kita differentiate dapat 1, so tak perlu letak x prime sebelah sebab kita respect to x. Okay, bila kita differentiate Y kat sini, kita kena 3 bezakan Y dapat 1. Jadi bila kita bezakan Y dapat 1, letak Y prime sebelah dia. So yang 1 kat depan ni tak payah letak. 3 kali 1 memang 3 lah. Okay. Dan seterusnya yang ni. Okay. Bagi yang tak tahu macam blur ke apa ke, last week punya lecture, implicit differentiation. Ada penerangan dekat situ. Okay, then this is example. Macam mana kita nak cari dy over dx? Okay, kat sini. Kita nak cari pembezaan peringkat pertama. Okay, yang ni saya dah terangkan kan last week. Okay, kat sini. Kita bezakan y. Maksudnya macam ni. Kita bezakan ni, kita dapat 3y kuasa 2. Okay, semua faham eh? Macam mana bezakan ni dapat 3y kuasa 2? Boleh eh? Okey, lepas tu sebab kita cari dy over dx kat sini yang over respect to x, x ni. Okey, jadi dekat situ every time you differentiate y, you have to put dy over dx. Campur dengan, ni pun y lagi, tak ada x pun. 2y dy over dx. Ni pun sama. Tolak 5y, bezakan dapat 5 sahaja. Tapi sebab kita bezakan y, so kita kena letak dy over dx. Dan dekat akhir sekali ni, kita ada x kuasa 2. Okay, untuk x kuasa 2 tu, kita kena buat tolak 2x. Sama juga dengan, okay yang ni is constant. Constant bezakan negatif 4, kita dapat 0. Okay, sampai sini ada soalan. Okay, let me move to next step. Next step kita buat apa? So, kita nampak tak kat sini? Dia suruh isolate dy over dx. Kita kena faktorkan dy over dx. Sebab kita, kenapa kita kena isolate dia? Sebab dy, kita nak cari dy over dx ni sama juga dengan apa? Jadi, kita kena rearrange this equation to get dy over, tinggalkan dy over dx tu sahaja yang dekat depan sebagai perkara rumus. Okay, ni lah. Okay, nampak dia buat apa? Dia pindahkan negatif 2 kat depan ni sebab dia negatif 2x. So, pindahkan dia dekat sebelah kanan siap-siap. Then, ni semua ada dy dx, dy dx, dy dx. So, kita boleh faktorkan keluar dy over dx. Factor out dy over dx, then we factor it out, then we get yang di dalam kurungan ni tinggal yang ini. Okay, sampai sini ada soalan? Tak ada. Okay, then you get dy over dx sama dengan bahagi dengan semua ni. Okay, so dapatlah pembezaan peringkat pertama dia terhadap x. Okay, dan di implicit tu nampak tu. Dalam ni, dalam equation ni pun ada y lagi. Okay, so sekarang
Ha, dekat mana kita guna dy over dx ni ialah kita guna dia masa kita nak cari pembezaan untuk apa luas apa bulatan. Bulatan ni punya persamaan. This is not a function but it will still be nice to be able to find the slope. Maksudnya kita nak cari slope untuk ni, tangent. Maksudnya berapa kecurunan? Berapa kecurunan dia? Okay. So sekarang, how to find the kecurunan? Okay. Kecurunan slope gradient M tu ialah pembezaan peringkat pertama. Jadi kecurunan dia kita dapat dengan kita selesaikan semua ni menggunakan implicit differentiation. Okey, dua-dua belah. Okey, ni dia tak buat apa-apa lagi. Dia kata kena differentiate ni, differentiate yang ni dan differentiate yang belakang ni juga. So bila dia differentiate yang depan ni x kuasa 2 dia dapat 2x. Y kuasa 2 kita dapat 2y dan y ni dy over dx. Okey, satu kat sini sama juga dengan kosong. Lepas tu kita isolate our dy over dx. Yang ni kita letak belakang. Okey, so sekarang dy over dx ialah negatif 2x bahagi 2y. Boleh? Boleh, sister. Oh, alhamdulillah. Okey, yang ni ialah dia punya slope. Okey. Ha, yang ni dia terminate, apa, eliminate 2 dengan 2 yang dekat depan ni. So yang tinggal ialah x bahagi y, negatif x bahagi y. Okey. Sekarang kita teruskan lagi ya. Okey, dekat sini. Dia suruh cari, okey, kalau kita ada equation macam ni, dia minta kamu cari tangent ataupun dia tulis sebagai slope ataupun dia tulis sebagai gradient. Ni bermaksud apa? Dia suruh cari pembezaan peringkat pertama eh. Ha, ni, ini soalannya. Kalau nampak macam susah je equation tu apa semua, graf tu susah tapi dia minta slope je. Dia minta apa, slope of the tangent line tu kan. Memang dia suruh cari yang ni. Okey, pembezaan peringkat pertama. Okey, so sekarang kita nak cari pembezaan peringkat pertama dia untuk graf ni. Okey, graf ni dia punya equation yang ni. Kalau dulu SPM, kalau kita buat at maths kan, cari eh macam mana nak lukis dia punya ellipse ni, ada belajar tak? Siapa ambil at maths? Ke dah hilang dalam dalam ingatan? Nak, nak lukis, yeah. Belajar? Ada kan? Yeah. Ada ke? Macam mana nak lukis bulatan, macam mana nak lukis elips. Maksudnya, okay. Daripada elips ni, kita nak cari equation ni. Ada belajar tak? Adakah? Kalau saya tak ada, medium. Kalau apa? Kalau saya tak ada pula belajar benda ni. Oh, okay. Sebab saya teringat balik, saya pernah belajar. Tapi saya belajar tu rasanya macam dekat matrik kot. Tapi kamu belajar yang ellipse ni semua, dia dah dapat equation je ke? Atau memang tak pernah nampak equation ellipse ni semua? Tak pernah nampak pun. Oh, okay. It's okay. Tak ada apa-apa masalah sebab bila dia bagi ellipse ni, dia akan bagi kamu equation terus. Dan kalau contohnya dia suruh kamu lukis, jangan risau. Saya bukan tak adalah nak merisaukan. Tapi sebenarnya kamu dah dapat dah konsep. Bila kita ada satu equation macam ni, equation macam ni, bila kita kena lukis kan, betul tak? Bila kita kena lukis graf, kita ada equation. Kita tak tahu dia ellipse ke apa ke, kamu kena lukis. Back to the fundamental of how to draw a graph. Dia ada x, you letak x kamu negatif 5 contohnya, berapa nilai kat sini? Y dia. Lepas tu mungkin tak akan ada value lah. Sebab dia mula dengan negatif 2. Okey, kat sini tak ada value. Okey, kamu cuba kecilkan lagi. Negatif 3.
Okey, pun tak ada value sebab dia dapat negatif 2 kat situ. Okey, lepas tu buat negatif 2. Okey, baru ada value. So that kamu boleh plotkan dia dekat situ. Okey, nanti yang untuk yang ni pun kamu boleh plot. Kamu akan dapat dua nilai kat atas dengan kat bawah. Kenapa dua nilai? Sebab dia kuasa 2 kat situ. Dia boleh negatif, nilai negatif, nilai positif. Tapi jangan risau bila kita ada equation macam ni, macam mana pun you can draw this graph because you know how to draw a graph by using this table. Kan betul tak? Dapat table ni bolehlah plot. Kan? Tapi jangan risau lah. Just ini information lah macam mana kita ada satu equation, kita nak draw graph. Yang tu kamu dah dapat dekat last lecture hari tu kan? Maksudnya dekat topic function. Okay, so kat sini dia minta cari slope. Maksudnya slope, maksudnya kita cari dy over dx. Okay, so sekarang untuk cari dy over dx, kita tahu bahawa this is equation yang involve x. Lepas tu dia ada y pula dalam tu. So yang ni nak tak nak kita kena guna implicit differentiation. Okay, so kita guna implicit differentiation. Tapi dia minta yang ni pada titik ni. Berapakah tangent dia pada titik punca 2 dengan negatif punca 2. Yang ni lah titiknya kat sini. Yang dekat warna teal ni. Okay. Kat sini. Okay. So macam mana kita nak cari? Mula-mula selesaikan implicit differentiation tu dulu. Selesaikan. Okay. So sekarang kat sini 8y dy over dx. Yang ni pindahkan belakang. Jadi kita boleh tinggalkan dy over dx sebagai perkara rumus. Then we get this is our first derivative equation. Okay, jadi kita tahu tangent dia yang ni. Tapi dia minta pada titik ni berapa nilai tangent tu. So kamu masukkanlah. Kita tahu ini ialah value untuk x and ini ialah value untuk y. Tetapi dekat sini mesti jaga-jaga kenapa dekat dalam x ni kena letak punca x, lepas tu bahagi tekan kalkulator tu yang saya risau sebenarnya. Bahagi, bila kita bahagi benda yang ada kat bawah ni, mesti sentiasa buat kurungan 8, lepas tu y. Y kita yang ni kan? Okay, 8 kali dengan y. Y tu kat sini sebab dalamnya ada bahagi lagi, buat kurungan lagi, tolak 1 bagi punca 2. Tutup kurungan. Okey, baru dapat jawapan dia apa. Ni careless mistake ni selalu dekat calculator tu sebenarnya. Dia dah tahu dah dia kena ganti x dekat sini. Dia kena ganti y dekat sini. But the way he or she press the calculator tu tak betul. Memang dapat jawapan salah lah. Okey, so sekarang dekat sini kita masukkan. Okey, ini sebelum dia masukkan nilai tu dia simplify dulu. Okay, if you don't want to simplify, it's okay. But if you want to simplify, also can. Then we get dy over dx as a slope dia. Ialah berapa nilai dia? Yeah. Nilai dia ialah 1/2. Kalau kamu guna calculator tu, memang directly kamu akan dapat 0.5 lah kat situ. Yang ni dia solve manually. Maksudnya dia guna calculation manually, so dia dapat 1/2. Tapi kalau tekan calculator terus boleh dapat dengan syarat masukkan tu ada kurungan. Sentiasa buat kurungan kat sini, especially 4 darab ni, 4 darab y ni, sebab dalam y ni pun ada pecahan juga. Okay, any question? Yang tadi yang lukis elip apa semua tu tak payah risau. Dia bagi apa pun equation, kamu boleh lukis sebab kamu tahu how to draw a table first. Then after we draw a table, then we plot, itulah grafnya. Okay, then we go to the application of differentiation. Okay, today we focus on kat mana kita tengok application untuk differentiation ni. Okay, selalunya kita tengok dekat motion. Contohnya dekat sini, x sama juga dengan ft, origin of time, dan apa? Ini ialah velocity. Pembezaan pertama untuk equation ni ialah dinamakan sebagai hal laju. Dan pembezaan dia untuk kali kedua pula terhadap dx over dt ni kita sebut dia sebagai acceleration, which is acceleration ni apa?
pecutan. Okey, maksudnya kalau dia ayat dia dah panjang, dia kata Abu pergi apa? Contohnya Abu masuk apa marathon ke apa ke, cari ayat akhirnya is fine. Kalau kalau final exam dia ada dua bahasa ya, ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Boleh tengok dekat page last tu is bahasa Melayu. Mana-mana nak tengok yang kamu rasa sesuai boleh tengok. Tapi kadang-kadang bahasa Melayu ni confuse juga nak tengok. Sebab ayat bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris selalu kita dah tengok nota bahasa Inggeris kan, kita prefer to look at English punya question. Okay, so kat sini contohnya dia kata seorang student tengah dia ikuti apa online punya run tu, macam mana selalu kita fun ride, apa fun ride yang apa yang online punya tu, dia dapat hal laju orang tu ialah dia sampai dekat satu, dia mula daripada contohnya dia mula pukul berapa, dia bagi time, lepas tu sampai ke satu masa tu selama 5 kilometer, dia bagi ayat lah 5 kilometer, dan dia sampai ke dia punya target dekat 5 kilometer ni berapa pula masa dia. Okey, so sekarang kita tahu bahawa kita boleh cari tak dia punya velocity dekat situ, hal laju dia. Boleh cari tak untuk ni? Ingat eh, hal laju dia ialah kilometer per jam, which is kat situ dia mula daripada kosong kilometer sehingga berapa kilometer macam tu. Selalunya kalau soalan dia akan bagi equation. Jangan risau dia bagi equation. Contohnya equation kepada hal laju orang tu berlari apa semua, dia kata dia dapat x campur 5 x kuasa macam ni, kuasa 3 pula eh. Anggapkan ini equation untuk larian lah. Tapi sebenarnya tak betul ni, tak boleh. Kita nak represent larian tu dalam polinomial macam ni. Okey, contohnya kat sini dia kata boleh diwakili oleh equation ni, fx dia. Okey, so dia suruh cari dia punya hal laju. Cari, find velocity. Bila dia suruh cari velocity, biar macam mana pun ayat dia panjang-panjang kat atas tu, kita tahu bahawa dekat sini kita kena cari pembezaan peringkat pertama. F prime T peringkat pertama, ataupun kamu buat dy over dx. Okey. Perbezaan peringkat pertama dia ialah 3x kuasa 2 tambah 5. Lepas tu dia tanya pula daripada hal laju yang diperolehi tu, cari pula dia punya acceleration, pecutan dia berapa. So kita tahu pecutan ialah F double prime T. Bezakan lagi sekali untuk ni, kita dapat 6x. Okey, ini ialah pecutan dia. Okey, so kat sini ataupun kita tulis dia sebagai d kuasa 2y per dx kuasa 2. Ini pembezaan pertama. Pembezaan kedua, yang ni bila dia minta v, hal laju. Yang ni bila dia minta a, acceleration. So kita tahu acceleration peringkat kedua, hal laju ialah pembezaan peringkat pertama. Jangan risau nanti kalau exam boleh buka nota ni kalau lupa velocity tu peringkat berapa, apa pembezaan peringkat berapa. Okey, boleh tengok balik. Okey, ini contohnya pembezaan tadilah dalam real life punya situation. Okey, so seterusnya macam ni. Satu, a body is moving in a straight line. Okay, so that after t second, its displacement x meter from a fixed point O. Dia bagi satu equation yang represent orang tu punya moving. Tu sebabnya jangan risau. Equation memang dia kasih. Okay, lepas tu A, find the initial typo, displacement, velocity and acceleration of the body. Yang ni macam mana initial, mula, yang mula-mula tu dia dekat mana. Lepas tu dia suruh cari velocity, lepas tu dia suruh cari acceleration. Okey, macam mana kita nak dapat. Okey, lepas tu dia minta pula kita cari masa, bila masa one body tu dekat instantaneously at rest, macam tiba-tiba dia berhenti. Macam mana kita nak tahu bila masa. Okey, so sekarang untuk yang A ni, kita tahu initial displacement dia ialah bila T dia sama juga dengan kosong. Kenapa pada T sama juga dengan kosong? Sebab T ni ialah second. Nampak tak? T tu ialah jam, maksudnya saat kan? So sekarang
bila dia initial displacement bermula tu maksudnya pada kosong saat. Jadi gantikan semua ni dengan kosong. So kita tahu bahawa initial displacement dia ialah dia tak bergerak pun lagi, kosong meter. Ha, bila kita masuk kosong, kosong, kosong kat situ, dia pada kosong meter. Okay. So, seterusnya dia minta cari velocity. Velocity ialah pembezaan peringkat pertama. How to get this pembezaan peringkat pertama? Tengok equation kita yang asal. Bezakan ni. 9T kita dapat 9. 3T kuasa 2 dapat 6T. T kuasa 3 dapat 3T kuasa 2. So kat situ masukkan kita punya find initial. Okay, so sekarang kat sini pada titik kosong. Pada titik kosong tu masukkan sini kosong, kosong. So dia ialah 9 meter per second untuk dia punya hal laju pada mula-mula tu T kosong. Then bila A dia, A ni ialah daripada equation yang pembezaan peringkat pertama tu bezakan. 9 tak akan dapat kosong, so tak payah tulis. 6T akan dapat T6. 3T kuasa 2 bezakan akan dapat negatif 6. Tolak 3T kuasa 2 akan dapat negatif 6T. So kita masukkan T sama dengan kosong kat dalam sini. So acceleration dia ialah 6. Then how to find instantaneously at rest? Ah, macam mana kita nak tahu dia at rest? Find the time at the body yang is instantaneously at rest. Macam mana tiba-tiba dia berhenti? Ah, masa dia masa bila tiba-tiba dia berhenti? Okay, yang B ni kita tinggalkan dulu. So kita tengok application seterusnya. Macam mana kita nak tahu dia increasing and decreasing function. Okay. Ingat eh. Increasing, decreasing function. Macam hari tu yang kita tengok tutorial kita yang 4. Mula-mula tu kita tahu bila kita punya meningkat. Okay, ni kita punya graph. Okay. Graph punya part C. Dan kita ada macam ni. Kita ada satu polinomial kuadratik. So kita tahu bahawa bila dia ialah meningkat, contohnya dekat sini, dekat this area, dia meningkat. So kita tahu dia increasing. And dekat sebelah sini, daripada kosong ni, dia menurun. Kita tahu dia ialah decreasing. Ha, macam hari itulah, tengok balik soalan tutorial 4 yang awal-awal tu. How we determine dekat mana dia increase, dekat mana dia decrease dan dekat mana dia constant. Okay, kat situ. Okay, that's the information. Ha, dia punya. Kita dah buat dah latihan untuk increasing and decreasing. Okay. Kat sini, increasing and decreasing function. A function is said to be increasing bila dy over dx dia lebih besar daripada kosong. Okay, so sekarang sebelum ni kita tahu dia increase ke decrease ke, kita kena tengok graf kan. Ini ialah increase, yang kat sini ialah decrease. Okay, tapi kalau kita tengok value, kita dapat equation, kita nampak value dia lebih besar daripada kosong, dia ialah increasing function. Dan bila kita dapat satu value, dia lebih kecil daripada kosong, maksudnya nilai dia negatif, dia ialah decreasing function. Dia menurun. Okay. So another, okay. Contohnya kat sini. Fungsi fx yang ni, adakah dia increase or decrease dekat titik 3? Okay, so kita kena selesaikanlah persamaan peringkat pertama dia sebab kita nak tahu nilai dy over dx tu. Okay. Okey ke? Dia senyap dia kan? Ada soalan interrupt eh? Saya assume semua orang okey. Okey. So sekarang dy over dx tu so kita kena tahu sebab kita nak tahu nilai dia lebih besar pada 10, kosong ke atau lebih kecil daripada kosong untuk kita nak determine dia increase ke decrease. Okey. So sekarang buat pembezaan peringkat pertama. Yang ni. Okey. Pembezaan peringkat pertama untuk this equation. Untuk this equation, pembezaan peringkat pertama dia ialah yang ini. Boleh eh? Dapat eh? Nampak tak? Untuk soalan-soalan yang macam ni, increase ke decrease ke, dia bagi soalan semua soalan polinomial tau. Dia tak ada pun ln ke, exponent ke, tak ada. Dia bagi macam ni. Okay.
So sekarang nak tahu dia increase ke decrease ke? Masukkan 3 dalam pembezaan peringkat pertama. Bila kita masukkan 3, so kita dapat nilai dia kat sini negatif 9. Dan negatif 9 dekat sini dia lebih kecil daripada 0. Jadi kita tahu fungsi yang ini, fungsi ni dia decrease when x is equal to 3. Bila titik 3 tu, jadi kita boleh dapat bayangkan, kita tak tahu dia dekat mana. Tapi kita tahu dekat titik 3 ni dia menurun kat sini. Titik 3 ni dia menurun. Kat sini 3 kan? Okey, kat sini. 3 ni, fungsi ni dia menurun. Okey, tak perlu lukis pun. Benda ni tak perlu lukis. Tapi kita dah nampak dekat sini. By using this information. Less than 0, it decrease. And greater than 0, it increase. Okey, jadi kita boleh simpulkan that the gradient is negative. So, the function is decreasing. Okay, then example 19. Suppose we want to know the range of value over which a function is increasing or decreasing. Want to know the range. Macam mana nak tahu daripada berapa ke berapa dia increase, dari berapa ke berapa dia decrease. Okay. Macam ni soalan dia. Ha, ni. Tadi macam tadi kita tahu pada dia suruh kita uji pada titik 3 tu kan. Dia ada, sama ada dia increase or dia decrease. Dia meningkat atau menurun pada titik 3 ni. Tapi dekat sini kita nak tahu dia contohnya kalau dia menurun daripada berapa ke berapa value dia tu, kita nak tahu berapa ke berapa dia menurun. Berapa ke berapa dia meningkat. Okey, untuk soalan ni dia minta cari range dia punya apa interval tu. Daripada titik berapa ke berapa dia menurun. Okey, tengok macam mana dia jawab. Dia cari pembezaan peringkat pertama sebab kita nak tahu dia decrease kan. Kita tahu dia decrease, so kita kena cari peringkat pertama. Then, is decreasing. Okey, kalau decreasing maksudnya dia less than zero. Kita tahu dia decreasing, dia less than zero. So, selesaikan equation ni dekat nilai berapa yang dia lebih kecil daripada kosong. So, dekat situlah yang dia punya value x tu daripada berapa ke berapa dia ialah decrease. Okay, so sekarang kita selesaikan inequality ni. So, kita selesaikan kat sini. Okey, kat sini kita x ni, yang ni dia faktor kan, 3 letak kat luar. Yang tinggal ialah x kuasa 2 dengan 4. Yang 3 ni bawa ke sebelah. So dia hilanglah. Boleh tak? Ni. Ni dia faktor kan. Dia buat 3 dalam kurungan x kuasa 2 tolak 4x less than 0. Okey, so sekarang 3 ni dia pindah sebelah. Jadi tinggal yang ni saja. Okey. Okey ya. Lepas tu kita selesaikan. Okey, so sekarang kita faktorkan ni. So kita tahu x kuasa 2 sebab kita nak tahu nilai x tu. X sama juga daripada berapa ke x sama juga dengan berapa. So kita kena selesaikan polinomial ni. Maksudnya ini kalau tekan kalkulator ambil mod EQN, equation 2, masukkan A sebagai 1, B sebagai negatif 4, and C sebagai 0. Lepas tu kita akan dapat X kat situ ialah range of inequality ni ialah apa? 0 dan 4. Dia dua titik lah. Kita tahu dekat 0 dengan 4. Okay, so dekat situ contohnya kalau kita sketch dia punya graf yang antara 0 dengan 4 tu, okay, maksudnya ini ialah graf untuk differentiation tu. Okay, jadi graf untuk differentiation tu kita nampak tak? Dekat sini dia di bawah 0, dia negative value of differentiation. So kita tahu bahawa ini ialah decrease je. Okay, ini ialah graf untuk differentiation. Tapi kalau kamu lukis graf yang asal ni, yang ni, x kuasa 3 ni kamu nampak antara 0 dengan 3 tu dia decrease. Jangan confuse ya. Yang dia lukis ni, ialah graf untuk ni.
f prime x ni yang ini. Tapi dia punya yang decrease tu nampak dekat equation ni. Kalau kamu lukis graf ni, kamu akan nampak di antara kosong dengan 4 tu nilai dia menurun. Okey. So di antara kosong dengan 4, therefore the decrease for this equation is between x 0 and 4. Okey. Jadi kamu dah dapat yang ini pun, yang ini kamu dah dapat yang ini pun sebenarnya kamu dah boleh conclude dah. Yang kamu kata bahawa between x tu, between x 0 and 4, it is decrease. Okay, so kalau macam contohnya orang tu dia kata please show your work by using a table. Okay, kalau kita nak by using a graph. Kalau kita nak kena confirmkan kita punya work by using a graph. Okay, cuba lukis. Graph tu kosong lepas tu dengan 4. 4 kat sini. Okay, contohnya kamu ambil negatif 1. Negatif 1 masukkan dalam sini dapat berapa? Tapi dia starting with 0 until 4 it is decrease. Ha, macam tu by using this equation. Boleh? Okay, ini increase decrease. Tengok soalan ya. Soalan pun banyak tu dekat tutorial besok. Dekat sini pula, selain itu, kita guna differentiation, kita guna untuk cari stationary point. Okay, stationary point ataupun kadang-kadang ada orang tu extremum. Dia suruh cari extremum point. Itu maksudnya sama je, dia suruh cari titik maksimum, minimum dengan maksimum. Okay, whether these two, stationary point, extremum point, this two point ni ialah sama ada ia ialah titik minimum atau maksimum. Okey, boleh. Ni ialah aplikasi daripada soal yang kita belajar differentiation tu kita guna dekat mana. Okey, macam mana nak tahu titik tu minimum? Macam mana nak tahu titik tu maksimum? Okey, one way. Ni sebenarnya sepatutnya ada gambar ni tapi dia tak jadi. Okey, kat sini. Contohnya macam ni, critical ataupun dia kata critical point. Kalau kita lukis kan macam ni. Okay, ini ialah titik maksimum. Kan, okay. Dari situ sebab dia naik, dia turun ni ialah maksimum. Ini ialah titik minimum. Okay, yang ini pula, kalau macam ni, dia maksimum tapi dia ada satu yang rata kat sini. Yang ni ialah stationary point juga tapi kita panggil ni apa? Kita panggil ni sebagai point of inflection. Apa? Macam apa dia macam satu titik dia bukan maksimum minimum tapi dia kat situ. Dia satu. Okey. Maksudnya apa, dia kalau macam kita cari dia punya apa gradient, yang ni gradient dia ni, apa-apa pun gradient yang ni mesti horizontal. Maksudnya dy over dx dia sama juga dengan kosong. Okey, sekarang ni kita tengok contoh eh. Contoh kalau tak dapat yang tadi kan. Okey, so sekarang kita nak cari stationary point on curve by solving dy over dx sama juga dengan kosong. Kalau kita dapat dy over dx sama juga dengan kosong, maksudnya dia ialah stationary point. Okay. So sekarang we can find the coordinate of the stationary point on the given curve by solving this equation. Okay, contohnya kalau kita ada ni. Soalan macam ni. Y sama juga dengan X kuasa 3 tolak 12X campur 7. Equation ni. Okay, so sekarang dia minta cari stationary point. Okay, apa-apa pun mula-mula bezakan peringkat pertama. Okay, lepas kita bezakan daripada ni ke sini nampak tak? Kalau kita ada equation dia minta cari stationary point ke apa ke. Equation kita semua equation yang mudah sangat nak differentiate. So jangan tinggalkan eh. Okay, nak cari pembezaan untuk yang ni kan nampak tak? Mudah je kan, betul tak? Betul.
Okay, so sekarang equation ni kita cari pembezaan dia, so dapat yang ni. So yang ni tak ada soalan ya, daripada ni y kepada dy over dx. Okay, so sekarang kita nak tahu dekat mana dia punya stationary point. So dy over dx ni kena samakan dengan kosong. Okay, lepas kita samakan dengan kosong, so nanti kamu akan dapat value x. Value x ni akan dapat dua value tau kat sini, sebab ini ialah persamaan kuadratik. X akan dapat dua value. Maksudnya yang ni kan kamu, biasa kamu akan dapat macam ni kan? Selalu. Okay. So sekarang kat sini kita selesaikan. Dekat situ kamu dapat apa? X tolak 2, X tambah 2. So ada dua value. Kenapa dia dua value dan lagi satu dia ialah kuadratik. Bila dia kuadratik, dia akan ada dua titik yang lalu dekat kosong tu. Haa. Kat situ. Okay. So sekarang kat sini dia ialah stationary point bila dia pada titik negatif 2 dengan 2. 2 dengan negatif 2. Okay. So kita tahu bahawa sama ada pada 2 ni dia maksimum atau minimum, ataupun dia negatif 2 ni dia maksimum atau minimum. Okay. So kita nak tentukan yang mana satu maksimum, yang mana satu minimum. Macam mana? Okay. Pertama, yang ni dia minta, okay, so sekarang yang ni dia cari apa tau? Yang ni dia cari, dia nak cari titik dulu. Okay, contohnya dekat sini. X sama juga dengan 2. Y dia sama dengan berapa? Pada titik berapa yang dia maksimum atau minimum? Okay, ni lagi satu titik ni. Dia nak cari negatif 2. Y sama dengan berapa? Okay, macam mana nak dapat titik Y yang ni? Berapa nilai y ni, masukkan balik 2 dengan negatif 2 ni kepada equation yang asal. Okey, masukkan 2, masukkan sini 2 kuasa 3 tolak 12 kali 2 campur 7 dapat berapa. Macam tu juga untuk negatif 2. Okey, so sekarang dia cari dulu koordinat. Okey, so sekarang kat sini, so nanti dia dapat y sama juga dengan negatif 9. Okey, dia dapat satu titik yang tanda soal tadi tu. Okey, another titik dia dapat lagi satu, iaitu yang ni pada titik yang ini. Okay, now kita kena uji dekat mana yang ni titik ni, pada titik ni dia maksimum ke minimum, atau pada titik bawah ni dia maksimum atau minimum. Okay, so sekarang macam mana kita nak decide the nature of stationary point tu? Macam mana nak decide? Okay. So sekarang how to decide? Let's what see. Okay, so sekarang kita ada okay, apa yang dia buat ni? Dia buat ni ialah sebab kita nak tahu dia maksimum ke minimum. Okay, sekarang titik yang pertama kita ialah yang ini tadi. Okay, so sekarang X kita ini. X kita ini. Okay, so sekarang pada titik ni, yang ni, dua ni. Okay, so sekarang bila dia dekat sini, kita kena tahu whether yang ni 9 ni sama ada dia menaik ataupun menurun. Okay, yang 2.1 ni sama ada dia menaik ataupun dia menurun. Okay, kalau dia bersifat macam dekat bawah ni, maksudnya titik 2 ni ialah titik apa? Kalau dia bersifat increase untuk yang ni 1.9, yang ni menurun, dia ialah bersifat apa ni? Maksimum ke minimum? Dekat 2. Maksudnya dekat sini. Kalau dia ni dengan yang ini, dia akan dapat macam ni. Dia ialah maksimum. Kalau dia bersifat macam yang atas ni, maksudnya dia akan dapat curve macam ni. So dia ialah titik minimum. Okay, so sekarang how to know dia increase ke, dia decrease ke increase tu, guna ilmu yang sebelum ni. Iaitu kita kena tahu value yang ni, kalau kita masukkan 1.9 dalam pembezaan pertama dia, adakah dia negatif ataupun positif. Kalau dia negatif, dia menurun. Kalau dia positif, dia meningkat. Okay, so kita kena uji macam tu lah. Any question sebelum tu? Ada. Okay. So sekarang kita kena masukkan 1.9 ni. Okay, sebenarnya kamu nak pilih 1.9 ke 2.1 ni, kamu boleh pilih mana-mana nombor. Contohnya dekat sini,
Yang hampir dengan 2, kamu ambil 1.5 pun boleh juga. Yang hampir dengan 2, selepas 2, 2.01 contohnya boleh juga. Mana-mana pun okey. Okey, yang ni dia pilih 1.9 dengan 2.1. Okey, so kita dapat negative value lepas dia dapat kat sini. Maksudnya kita tahu slope dekat sini menurun sebab dia negatif. Okey, yang ni kosong dia rata. Okey, so kat sini ialah positif, dia meningkat. So kita tahu bahawa ini ialah apa? Ni dia decrease, kat sini dia kosong dia rata. Yang ni ialah dia ialah meningkat. So kita nampak bila kita sambungkan titik ni, dia akan dapat macam ni. So kita tahu pada titik ni dia ialah titik apa? Minimum. Sebab dia menurun, lepas tu selepas jumpa 2, dia meningkat. Dia ialah titik minimum. Ha, macam ni. Negatif. Maksudnya ni dekat sini dia rata. Lepas tu dia meningkat. So bila kita nampak macam ni keadaannya, so sebelum 2 tadi dia menurun. Sampai dekat 2, dia kosong dia tetap. Okey, lepas tu dia naik pula. Jadi kita tahu bahawa pada titik 2 ni, 2 dengan negatif 9 ni, ini ialah stationary point dia, ialah titik minimum. Ah, okey. Lepas tu kita ada lagi satu tadi yang titik kita ada 2 kan? Okey, so pada ni juga kita kena uji sebelum negatif 2 dengan selepas negatif 2, adakah dia decrease or increase? Ah, okey. Kita kena uji dengan bezakan persamaan tu peringkat pertama. So kita dapat bila kita letak negative value dekat situ, dia dapat apa? Positif. Lepas tu kita letak negative 2, kita dapat kosong. Okey, lepas tu kita letak negative 1.9, dia dapat negative value. So dekat situ kita tahu bila dia macam ni, dia ialah kat sini positif dia meningkat. Lepas tu kosong dia rata. Lepas tu dekat sini dia berubah menjadi decrease. So benda ni ialah yang macam ni. So kita tahu pada titik ni dia ialah maximum. That's how we want to know. Macam mana nak tahu dia stationary point ke tidak. Okay, ini ialah salah satu cara menggunakan table macam ni. Tetapi ada satu cara lagi mudah. Macam mana nak tahu dia maximum ke minimum ke? Ialah dengan okey, menggunakan second order dia. Bila kita guna second order, kita tak payah lukis dah macam tadi. Contohnya, kita kat sini dy over dx ni sama dengan kosong, kita dapat dia ialah nak tentukan dia maksimum ke minimum kan. Okey, lepas tu kita cari dia punya perbezaan peringkat kedua. Lepas kita dapat perbezaan peringkat kedua, so kat situ dia bila dia lebih kecil daripada kosong, dia ialah titik maksimum. Dan bila dia lebih besar daripada kosong, dia ialah titik minimum. Okey, kita tengok soalan. Kita cuba soalan yang tadi eh. Yang ni kan? Okey, cuba kita bezakan peringkat kedua yang ni. Kan kita bezakan peringkat kedua. dy over dx kat sini, bezakan peringkat kedua, kita dapat apa? Dapat apa? 6x kan? Okey. Tapi kat sini x ni boleh masukkan tak ni? Negatif 2. 6 pada titik tu kan? Negatif 2. Okey, kita dapat apa tu? Dia ialah 6 kali negatif 2 ialah negatif 12. Okey. Bila dia pembezaan peringkat kedua dia less than 0, dia ialah titik apa? Tadi? Nota tadi, bila dia less than 0, dia ialah titik maksimum. Betul kan? Nampak tak kat sini? Dia ialah titik maksimum. Okey, sama ada kamu nak guna yang ini ataupun kamu nak determine dia menggunakan second derivative, is up to you. Okey, kalau saya guna second derivative lah. Dia nampak mudah lagi. Contohnya kat sini kan? Kalau yang ni titik yang sebelum tu, pada titik 2, negatif 9, bezakan peringkat kedua yang ni. Bila kita bezakan peringkat kedua, kita dapat 6x kan? 6x. So kat sini 6x, x dia masukkanlah titik yang kita nak uji tu. Iaitu 2 ni. Okey, kita masuk 2. Dia ialah titik positif which is 12. Dia
greater than zero. Bila dia greater than zero, dia ialah titik minimum. Ha, kat sini kita tahulah sebab kita lukis. Macam tu dia ialah titik minimum. Tetapi bila kita gunakan second derivative ni, bila kita dapat 12, contohnya kat sini kan, kita dapat 12, kita tahu bahawa lebih besar daripada kosong, stationary point dia ialah titik minimum. Okey, terus dapat minimum. Tak payah lukis kotak-kotak yang tu lah. Okey. Habis dah kita punya differentiation ni. Boleh tak? Kalau tak boleh, tengok balik, recorded dan cuba jawab tutorial. Selain tu, nak tahu yang tadi yang implicit differentiation tu faham ke tidak, cuba jawab attendance untuk minggu ni tu. Ha, kat situ ada solution sekali dah bagi kat situ. Okey, lepas tu jangan lupa upload dekat attendance tu ya. Okay, hopefully semua orang nampak markah untuk midterm dan semua orang redor lah. Sebenarnya markah tu ialah apa yang kamu usahakan. Kan? Betul tak? Tu kamu rasa sepatutnya saya dapat lagi bagus. Kalau untuk pandai medium kan, paling kurang tu score dekat quiz berapa? Dekat test tu sepatutnya kamu dapat berapa? Paling kurang kalau kamu dapat atas daripada 10, sebenarnya kamu dah selamat. Sebab kalau kamu dah dalam orang yang memang akan berusaha, orang yang memang akan berusaha yang tak putus semangat, kalau kamu dapat atas 10, kamu dalam safe punya side. Tetapi bila kamu dapat atas 20 ni per 30 eh, kita dah bagi 2 eh. Tapi kalau kamu dapat atas 20, you are lucky one. Because you have to put less effort than those yang letak 10 ni. Tetapi effort tu dia masih sama juga. Sebab kamu still kena faham apa yang kita belajar sekarang ni, sebab dia totally topik yang berbeza kan untuk final ni. Final exam. Final exam only cover on differentiation. Differentiation and another topic ialah integration. Dia different topic. The struggle tu masih sama, equal lagi. Tetapi the safe side dia banyak advantage ni kat orang atas 20 lah. Tapi orang yang bawah, yang atas between 10 dengan 20 ni, I don't say that you are not the lucky one. But if you go, if you bagi semua macam komitmen lagi bagus apa semua, sebenarnya orang yang atas 20 tu mungkin dia lalai ke apa ke kan. Bila final dia tak dapat skor, sebenarnya kamu boleh je potong dia. Tapi we are not in the we are comparing each other. Kita tidak mengcompare each other. We are now, kita dalam stage apa, kita tahu diri kita. Kita tahu diri kita masih lemah, dekat mana yang kita nak fokus. So kita tahu final kita masuk 2 topik je. Yang sebelum ni contohnya kamu tak faham domain, kamu tak faham limit contoh eh. Tapi limit ada jugalah dalam yang first principle tu. Tapi kamu sikit je. Tak ada macam hari tu punya limit kan, yang ada apa conjugate semua tu kan. It's okay. Maksudnya kamu boleh fokus, kamu boleh aim for final. Sebab final masuk 2. Dan kena ingat, advantage when you are doing final exam ni nanti is handwritten. It's not MCQ. Yang ni kalau dekat yang midterm test ni, I know someone take advantage sebab dia MCQ. Dia faham konsep, dia boleh jawab, dia memang faham, is good. And somebody, dia 50-50. Maksudnya dia faham sikit konsep, dia boleh jawab sikit tutorial. Yang ni dia tak boleh. Yang ni orang yang macam ni sebenarnya bila dapat MCQ, dia banyak tembak. Saya tahu. Jadi kat situ betul-betul lah, nasib baik lah. Kalau tak betul tu, dia memang tak tahu langsung sebenarnya. Sebab dia punya konsep dia tak dapat kat situ. Tapi untuk final exam, bila kamu yang di sini, orang yang macam ni 50-50, yang ni memang kalau orang tu faham konsep semua, memang dia akan advantage lah juga. Okay, so kalau dia 50-50, tapi bila dia buat final exam, dia handwritten, maksudnya kamu faham dan kamu boleh buat one step, two step, second step dan seterusnya sampai dapat jawapan. Tiba-tiba kat sini you are doing careless mistake. But I know that you are understand this concept. But
on the final mark, mungkin kamu tak dapat apa-apa lah. Tapi dalam step-step ni saya nampak. Tapi bila MCQ, step-step tu saya tak nampak. Jadi kat situ dia punya less disadvantage-nya. Betul tak kat situ yang saya dapat apa yang saya nak kamu? Gain balik motivation tu. Sebab bila final exam, bila bertulis, jalan kerja, every jalan kerja, jangan tinggal kosong, jangan salin soalan. Kalau salin soalan je, main sini duduk sini, kerja dengan saya buat soalan. Macam tu. Jangan salin soalan je. Try jawab. Mesti cuba sebab kamu boleh buka lecture note, kamu boleh buka tutorial. Soalan yang akan ni rasanya saya ni boleh ni, sama ni. Tapi kamu boleh cuba. Tapi jangan cuba nak buat final exam ni. Okay ni boleh ni, pernah buat tutorial. Tapi itulah first time kamu buat latihan. It's no eh. Maksudnya akan rugi banyak masa. Sebab tu macam tadi saya ada kenalkan kamu dengan satu nota dekat PAU tu. Ada soalan, lepas tu ada juga solution dia, kamu boleh nampak kat situ. Macam mana dia tackle soalan macam ni kena guna chain rule. Soalan macam ni kena guna substitution contohnya. Soalan macam ni kena guna quotient rule. Kamu tengok dia punya solution tu. Kalau ada soalan boleh tanya saya kat situ, kat PAU note tu. Rasanya PAU tu kamu apa? Dekat notes yang ni rasanya membantu tu dekat bila kamu nak study untuk final calculus kat sini. Kat Paul ni kita tengok calculus derivative. Okay, bila kita tengok calculus dekat sini fokus dekat dua ni. Derivative, application of derivative, integral and application of integral. On each topic ni, on each topic ni semua ada solution. Boleh tengok macam mana dia selesaikan. Okay, boleh. Kita punya hashtag sekarang ni final apa macam ni? Final mesti full mark for final. Kita mesti aim for final tu atas 20. Memang kat situ you are will grade with flying colours lah macam tu. Dapat grade yang bagus lah kalau kita fokus dekat final. Buat tutorial saya, faham tutorial saya, lepas tu kita go for this question yang ada dalam ni. Contohnya product rule and quotient rule. Okay, soalan-soalan macam ni kan? Product rule, quotient rule. Okay, so macam ni, ni ialah U, ini ialah F, ini ialah G. Lepas tu cari solution dia macam tu. Show solution. Sebelum nak show solution ni, try lah buat dulu. Kan? Okay, yang ni yang hari tu kan daripada yang forum tu pun ada yang cakap dekat saya, kalau ada banyak latihan, okay, buat tutorial saya. Nanti saya letak juga latihan daripada buku matrikulasi untuk differentiation and integration. Cuba jawab. Boleh? Kita ada dua topik je untuk final. We go for final now. Tadi soalan yang tanya saya macam mana test tu kan. Macam mana pun jawapan untuk test tu benda tu dah lepas. Sekarang kita go for final sebab saya rasa yang markah 10 ke atas rasanya kelas saya ni. Macam ni eh. Kita tengok markah. Untuk kelas saya assessment. Lima kelompok orang. Maksudnya kat sini you are on the safe side, which is yang paling rendah pun 10 markah dia. Memang saya doakan semua orang dapat A. Itu doa saya. InsyaAllah amin. Semua orang akan dapat A. So macam betul lah saya macam paling rendah 10. So semua orang eligible. Maksudnya semua orang possible to get A final. InsyaAllah. Sebab A kalau kita tengok tadi. Kalau kita tengok dekat sini, A dekat mana? A 75 eh, 75 sampai 79. Maksudnya A minus kat situ, 75 tu dah A. Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh eh? InsyaAllah. Semua orang boleh dapat dekan, anugerah dekan, semua orang boleh dapat A. Dan nanti bila buat degree nanti calculus dah tak payah tengok dah. Calculus dah boleh wave.
Dah boleh fokus dekat subjek-subjek yang macam bengkel satu kena buat sistem. Dah boleh fokus kalau buat game, contohnya masa degree nanti minat game, dah boleh fokus dekat subjek game, tak payahlah tengok calculus ni. Macam tu doa saya supaya kamu boleh cemerlang lepas calculus ni, lepas tu boleh struggle untuk, maksudnya kita boleh fokus untuk subjek lain. Sekali kita buat satu subjek tu, kita rasa susah, tak apa, semua orang pun susah. Tapi kita nak buat sekali je. Tapi kita sekali tu with flying colours. InsyaAllah, amin. Tadi midterm kamu dah buktikan, kamu semua orang dapat atas 10. Alhamdulillah. Even though it is MCQ. MCQ ni susah kan? Boleh-boleh Sammy tak berdapat tak? MCQ punya saya punya soalan tu, kalau kamu tak betul-betul, dia macam ada confuse sikit kan? Ke kamu rasa mudah je? Tak mudah, madam. Tapi sebenarnya kalau daripada result yang kamu dapat tu, saya nampak konsepnya kamu ada. Bila final nanti contohnya dia suruh lukis graf, sebenarnya lukis graf tu fundamentalnya kamu dah dapat. Kalau ikutkan, kalau dia bukan MCQ, just lukis, kamu buat paksi, kamu buat table tu bagi markah dah. Kamu dah tahu dah konsep dia. Mula-mula kena cari value X dengan Y tu. Tapi sebab ini MCQ, maksudnya menunjukkan kamu punya fundamental tu okay, sebenarnya okay. Kamu faham, kamu faham. Kadang-kadang ada tricky question lah. Soalan pun random kan. Semua orang akan rasa jawab log, ln. Semua orang akan rasa jawab apa limit, continuity and function domain. Semua orang akan rasa ada soalan tu. Tapi everybody will get different set of question lah. Kat situ lah untungnya saya sebagai creator punya soalan. Kalau online ni sebenarnya kita boleh random banyak-banyak. Kita ada bank soalan masuk semua. Lepas tu kamu bagi kat student, student dapat dapat 60 set soalan yang berbeza-beza-beza. Macam tu lah. Kan? Tapi kalau kita tak payah risau. Kita faham, insyaAllah. Kamu dah buktikan pun. Kamu dah dapat 10. Semua orang dapat 10 ke atas. Alhamdulillah. So tak ada alasan nak drop untuk saya punya kelas ni. Jangan ada. Saya pun tak prefer kamu drop. Tapi menunjukkan kamu punya midterm mark tu tadi, semua orang dapat 10 ke atas. So tak adalah nak possibility to drop tu. Cuma satu je. Sebab kita final, jaga kesihatan semua. InsyaAllah semua orang baik-baik je. Buat latihan. Itu je. Sebab kita kadang-kadang benda-benda yang di luar ke kita punya kita tak boleh kontrol kan benda-benda macam kesihatan. Tiba-tiba mungkin kena extend pula. Itu saya minta jauh lah, insyaAllah. Budak urusan semua. Itu sajalah. Kita dah habis ni. Kita dah habis differentiation. So, soalan final, soalan satu, soalan dua, dia ada empat je soalan final. Soalan satu, 25 markah. Soalan dua, 25 markah. Dia ada ABC lah dalam tu. So, kita soalan satu dengan soalan tiga. Dia ada soalan satu tu ialah soalan direct question. Soalan tiga tu nanti soalan application on derivative. Itulah maksimum, minimum, hal laju apa semua tu lah soalan B. Okay. Lepas tu nanti soalan nombor dua ialah soalan direct question on integration. And soalan empat ialah soalan aplikasi untuk integration pula. Yang tu pun nanti kita belajar macam mana. So untuk dua soalan dalam final exam, so kamu dah cover. So tinggal buat latihan saja lagi. Okay. Dah lah, nanti kan lama-lama cakap ke tak boleh cakap. Nak tanya boleh? Madam ada jual buku apa? Exercise book untuk calculus tak? Tak ada. Tapi untuk final ni, yang tu yang saya suruh tengok yang Paul tadi tu. Kamu dah ada, kamu buat tutorial. Satu, saya rasa dah okey. Lagi satu, ialah kamu tengok yang yang tadi, yang poll yang dekat assessment saya bagi untuk week ni. Mana yang tadi? Week 10 ni, attendance ni, kamu tengok dalam tu ada exercise, banyak exercise. Untuk poll tu, dia ada solution juga untuk yang tu. Yang ni, yang tadi ni. Kamu tengok, pergi dekat tab calculus. Kat situ kamu boleh tengok balik. Untuk cari derivative untuk soalan-soalan ni. Setiap satu ni dia ada practice problem. Semua ada soalan, dia ada solution. And another soalan nanti saya letak
bagi soalan buku matrik saya. Saya akan bagi soalan dan saya letak solution, saya letak jawapan akhir. Boleh? Boleh, madam. Tapi kalau buat quiz online ni kurang, madam. Apa quiz online yang macam hari tu, midterm test tu? Buat exercise online ni macam kurang dapat. Kalau buat okay, macam lebih ni. Tapi saya tak adalah jawab buku. Tak apa. Kita amal. Kita berubah. Maksudnya macam ni. Amal kan tadi kan nak ambil soalan-soalan macam ni kan tadi. You try to change your life, which is setiap latihan yang Amal buat tu, Amal buat dalam buku yang memang untuk aplikasi, untuk derivative dengan integration je. Jadikan dia satu buku exercise. Bila dapat soalan final, nanti you rasa, ni saya dah pernah buat ni. Okay, boleh nampak balik dekat page yang kamu pernah buat tu. Boleh. Maksudnya, kamu buat benda tu teratur dalam satu buku, dalam satu file. Kamu jadikan, okay, ini topik integration. Differentiation. Differentiation guna first derivative je kamu dah buat latihan tu. Macam-macam kalau sama juga macam kalau saya buat buku, kamu beli, kamu buat kat situ je kan, betul tak? Tapi yang ni you have to manage yourself. Jadikan dia lagi tersusun. Jangan berketar-ketar-ketar, berterabur-terabur macam nak cari susah kan. Jadikan dia dalam satu file. Lepas satu buat tu, lepas tu nanti, okay, ini topik apa. Contohnya untuk quotient rule. Okay, ini ialah nanti letak tag yang tepi tu kan, letak stiker yang warna-warna tu ke apa ke. Ini ialah solution untuk quotient rule je. Ini ialah solution untuk chain rule je. Okay, nanti kamu boleh tengok balik. Alright, madam. Boleh eh? Tetapi mungkin nanti mana tahu Amar yang punya soalan-soalan tu, Amar, you dah buat, you dah ada solution. You dah buat, lepas tu kan dekat sini pun you buat, lepas tu nanti ada lagi satu ialah mana? Contohnya dekat sini, saya pun sebenarnya saya punya solution manual untuk hari tu max kejuruteraan tu adalah, tapi tak sesuai pula, nanti kamu kena pilih-pilih topik, dia susah pula. Okay. Lepas tu nanti kan ada satu yang hari tu books, reference book tu, book and resources ni kat sini kamu carilah topik dia ialah differentiation. Dalam ni pun ada application of differentiation, ada differentiation, dalam tu kita ada exercise. Lepas tu last kali nanti dia ada jawapan tau. Yang ni, dekat last page untuk buku ni, dia ada jawapan. Boleh semak juga. Ni. Ni table of integral. Tapi sebab bila kita dah masuk universiti ni kan, dia macam banyak buku-buku rujukan. Kita kena ubah daripada buku latihan yang macam sekolah. Macam ni, dia dah punya jawapan. Okay, yang ni ialah kita punya textbook. Kalau dulu saya first year, saya punya calculus, buku teks saya besar, saya kena beli. Masa tu nilai dia 100 lebih. Masa tu mana ada online-online macam cukup bayangkan buku ni. Tapi dia kena beli dekat lecturer saya. Itu ialah textbook. Okay. Saya beli dan saya pakai benda ni sampai tahun berapa tahun. Sebab saya budak maths kan. Memang akan gunalah, akan refer lah benda ni. Tapi memang berbaloi lah beli. Tapi sebab kita, lepas tu zaman pun dah berubah. Zaman kamu ni pula, dia banyak e-book macam ni. So tak payah beli, guna je, cuma diri kamu tu systematic kan. Jadikan dia one book. Dan kalau contohnya kamu nak jadi ilmu kamu tu bermanfaat, contohnya kamu ada satu web page, contohnya kamu buat satu web page, website kamu sendiri, okay, this is calculus and this is nota saya untuk calculus, kamu letak, contohnya orang tengok balik, pun boleh juga. Itu ialah ilmu yang bermanfaat, nanti orang pun boleh, nanti macam ni lah, macam bila kita search online tu kan, okay. Contohnya, satu tu saya selalu juga search online ni. Nak buat-buat soalan, nak dapat idea. Contohnya kita cari kat sini ialah differentiation. Contohnya differentiation. Boleh cari tau. Kamu boleh kalau rajin. Question and answer PDF. Bila kat situ kan, nampak tak kat sini? Practice. Okay, kamu akan jumpa soalan-soalan yang ada lengkap dengan jawapan. Differentiation practice. Ni. Question 1, this is the answer. Question 2, this is the answer. Macam tu. Saya ambil contohnya kat sini. Saya ambil ni, saya letak kat chat Sekejap, saya ambil chat. Okay. Ini adalah linknya.
Differentiation punya practice. Dan dia banyak lagi kalau kita type differentiation question and answer PDF ni kan yang ni pun sama juga. Semua ni ialah soalan dan jawapan, soalan dan jawapan. Jadi bila kamu buat latihan tu, kamu untuk differentiation je jadikan dia satu file. Untuk di integration jadikan dia satu file ke macam tu. Okay, and soalan Afif ada soalan final exam ada berapa soalan? Ada 4 je. 2 soalan untuk differentiation, 2 soalan untuk integration. Kalau dia per 30, maksudnya differentiation tu 15 markah, integration tu 15 markah. Okay, dia dalam 2 jam. Boleh? Ada soalan lagi tak? Okay. So, sekarang kita tahu dekat mana nak cari soalan, dekat mana apa yang kamu kena buat ialah latihan-latihan-latihan lah macam tu. Okay. Dan saya doakan semua orang dimudahkan urusan dalam pembelajaran. InsyaAllah. Amin. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you, madam.